geng. Aku tertinggal buff bro. Aku boleh tertinggal buff. Tak ada option lain lah. Aku kena pakai mask lah kan. Kelakar pula pagi ni kan. Ada je benda. So hari ni ada tetamu daripada Kayak Fishing Johor, Awi New Zealand dengan aku. So ni Awi. Dia PM aku semalam rasanya nak turun. So hari ni aku turun dengan dia. Weh, tapi kau tengok dia tutup semua muka dia. Habis dah. Kau orang tak kenal aku. Tapi kalau tak tahu siapa. Tapi kalau dalam Malaysia ni aku rasa semua orang kenal Awi kot. Dia tutup muka pun orang kenal dia. Habis dah. So, tengok habis tu. So geng, aku on the way nak ke laut. Air memang pasang besar sekarang ni. Cuaca redup. Bukan redup lah, mendung lah. Cuma orang kata angin lah. Angin kuat sikit. Nanti aku akan update dekat laut, okey? Roger. Pagi macam biasa lah, kita layan Apollo cari umpan. Kena senjah Apollo aku cari umpan kan. Apa ni yang makan ni? Lain macam. Wah, air kerapu. Korang tengok. Kerapu kejar kunyit lah, dia pun kena. 2 ekor sekali. Aduh, aku Apollo kunyit ni. Kerapu makan. Oh, air ganas je kau. Lepas balik lah, kecil kan. Kunyit ni kunyit duduk lagi. Lepas patut pun angkut. Banyak sekali dapat kunyit. No. Meriah kunyit. Simpan jap. Simpan umpan dulu. Kasih fresh. Banyak ni. Korang tengok dulu dalam sana. Banyak tak? Turun lagi. Tengok macam mana. Oh, ada dah. Kita layan dulu. Ada dah tu. Oh. Alah, pucus. Putus dengan lucut, pucus. Ni kalau layan Apollo sama petang pun tak apa ni sebenarnya, seronok. Tapi ni bukan ikan yang kita cari. Habis aku hari ni lupa bawa buff. Aduh. Aku pakai mask je buat video. Ya, tak ada hal. Aku ni bawa alas jumbo pun. Lagi tak ada hal. Ada yang lebih tu. Lebih apa tu? Apa ke? Osang. Ada se ke? Ada. Awak ada mask ke? Kawan nak pergi jauh, Awi boleh ambil kot. Wi, boleh tak awak ambil emas dekat tu Wi? Dekat K, kayak hijau kuning. Boleh tak Wi? Lebih kurang je jaraknya. Kau dengan aku. Oh, iya ke bro? Aku nampak macam aku jauh sikit.
Baik geng, kau tengok aku dapat apa. Aku dapat emas. K yang bagi, tapi Awi yang bawa kan Awi. Awi tolong bawa kan. K dengan abis kat bawah tu. So ada emas, ada emas, ada emas. Baik geng, dah sampai kat spot ni. Aku dengan Awi. Awi belakang aku. Kita tengok apa yang ada pagi ni. Oh yes. Terak terus. Allah lucu. Ya Allah, aduh. Turun jik tu ambil. Kerapu ni. Sikit sangat. Alamak. Sikit sangat kau. Yes. Aku turun jik tu ambil. Kerapu. Yes. Ikat jap. Tengok nampak tak bawal bawah tu. Tuan nampak tu. Banyak gila dia follow aku daripada tadi. Ada weh. Tadi ada menyambar apa, tapi nak kena perhati kalau ikan ada timbul. Tengah bercakap dengan awak dia ambil. Ikan apa ni? Kerapu. Aku tak kata je ni mengiau sangat ni. Yang macam batik je aku kata. Kanah je dia makan, tak pandang dengan kecil. Kanah je. Aku ingat saiz besar ke. Kena ambil geng, dah rosak dia punya tu kan. Turun lagi. Panau, aka Selut in the house. Bayar, taruh makan.
Ada karang babe bawah ni babe. Aku lepaskan dulu lah. Karang bawah ni. Ada karang. Lepas dulu. Kenapa ambil ni separuh air? Wah, kerapu ni. Gila separuh air dia ambil. Ui ai. Kerapu belang. Brown barrel. Ya. Oh. Ya Allah, lucuk saja aku ni. Kosok tu. Pisang pun ada yang buruk je, Bi. Pisang pun ada yang buruk nak. Awak ada makan tak? Makan lah. Ha. Ikan apa ni? Ikan apa ni? Menggeletar sekali ambil. Kelama bosok. Kelama bang. Lain macam je dia ambil. Lama. Oh, ada ikan besar, Ada ikan besar kat tengah air. Tu. Ya Allah, ya Tuhan, aku tak lekat aja ni. Kenapa? Oh, ya. Apa ni? Oh, banyaknya bawal. Kerapu. Aduh, ikan ni lemah aku. Makin besar pula aku dapat tu. Oh iya. Banyaknya kau kat sini. Alright geng, hasil kurang lah gini kan, kurang. Pagi tadi je mematuk kuat kan, maksudnya ada rancak sikit lah kan. Tengah hari ni dah tak ada. Lepas tu aku nak try lah Apollo. Try Apollo nak
bagi kat Awi kan. Awi nak bawa balik kampung pun dapat sikit je lah puluh. Tak dapat lah ikan best-best kan. Macam tu lah. Kita slow-slow lah pedal ke darat. Nanti sampai darat nanti aku nak bagi semua ikan ni dekat dia lah. Kesian kat dia nak balik kampung. Baik, nanti aku update lagi sampai kat darat kang. Wih, sorry lah, hasil tak memberangsangkan untuk awak ni. Tak apa Rezeki kan. Tapi nak tengok ke dalam gajuk tu ada apa. Cangkat. Rezeki orang Johor. Kita kena belajar lah pada rezeki. Dia ada rezeki kan. Dia kata boleh kata seko. Seko. So kita gerak balik kot. Kita gerak balik Pukul 3 dah ni bang. Aku tak sedar bang pukul 3. Jom kita gerak balik. Aku dah. Oh ada juga ikan puluh Tak lah, tapi ada lah. Ni nanti yang dalam ni awak ambil juga. Rabi, jom let's go. Lagi aku dah sampai kat darat. Penat. Awi pun penat. Dia semalam daripada Tanjung Balau. Ya. Penyabung Tanjung Balau. Hari ni kat Kuantan lah. Memang gila Awi. So geng, macam biasa aku akan share hasil tangkapan hari ni. So ni hasil tangkapan aku hari ni. Entahlah padu mana kan, tapi boleh lah. So semua hasil ni aku akan bagi pada Awi sebab Awi dia nak balik ke kampung dia. So jadi aku akan bagi semua pada Awi. Rezeki orang jauh kan. Yang ini je dapat. Ingat dapat lah naik spesies yang rare-rare bagus-bagus kan. Tapi alhamdulillah ada juga rezeki lah kan. So gang, macam biasa korang jangan lupa untuk subscribe channel aku, like, share dan komen. Okay, kita jumpa lagi di vlog yang akan datang. Terima kasih orang Kuantan. Raja. Bye.